Mana? Rindu. Bu anak siap baca coba, Bang Windu. Anaknya siap baca ya, silahkan. Iya, silakan Kang Windu. Mangga, ayo. Sebentar, Pak. Iya, ayo Mangga. Ayo deh, baca. Ayo, berani. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Ade. Silakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Wa min syarri nafasati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin asad. Sadaqallahul azim. Betul, Pak. Ah, hebat. Sami ya, ntar bawa gelasnya ya ke Gedung Negara ya. Iya, Pak. Ya. Angga, hebat. Anak soleh. Sami-sami, adik. Ya. Belajar terus ya, yang rajin.